Hello dan assalamualaikum guys. Nama aku Akif dan hari ini kita akan live stream Roblox petang. Yeah, what up semua? What up Eve? What up Ainul? What up semua? What up rambutan? What up Mux Miao? And yeah, what up semua? Assalamualaikum semua dan selamat datang. Dan sekarang ni kita akan live game pertama kita ada iaitu game Basikal Lajak. Tak silap saya nampak dekat friend saya ada main tu, macam sama menarik. Tengok ni guys, Basikal Lajak warna purple gang. Macam mana bawa dia guys? Vivian, this is not worrying me. Vivian, jadi thank you jadi membership selama 9 bulan. Okay, sekarang ni macam mana nak jalan ni? What? Thank you Vivian. Nak warna pink? What? Warna pink? Assalamualaikum salam Oyen di depan saya ini. Hi Q, hi. What does semua jobs? Debug ke guys? Kenapa saya tak boleh bawa? Guys, kenapa bila saya duduk di sini ni guys? Ini sangatlah scam guys. Okay, kita ambil warna putih ni. Adakah menjadi? Hey, bang! Bang tolak saya. Okay. Alright guys. Ini geng-geng Basikal Lajak lah geng. Buka sound sekejap guys. Buka sound. Uy. Sound dia. Dang. What? Boleh fly lah guys? Tak boleh fly guys? Nama game Basikal Lajak Fly. Coming soon. So tak boleh lalu situ. Tapi guys, tak boleh fly guys. Macam mana? Alah, coming soon. Kenapa tak coming now? Guys, geng-geng Basikal Lajak. Ya, betul-betul guys. Mana korang guys? Mana korang? Kita Basikal Lajak ramai-ramai guys. Wow, Oyen terlalu laju ya di situ. What? What are those? Apa tu guys? Kenapa keretanya spawn begitu banyak? Ini tersangat lah. Kita ada jalan lain. Wow, lagging guys. Mana tak lagging guys. Jangan spawn macam tu. Macam tu. Bang, mengikut data game ni sangat sus. What? Samsul, jom Samsul. Kita merempit Samsul. Wah, Samsul. Guys, beri tu Samsul guys. Dia punya basikal dia macam. Tapi kan, kenapa Basikal Lajak ni bunyi engine eh? Baru start dah sus. Apa ni main motor eh? Basikal Lajak. Gang. Jom Samsul. Kita race lah Samsul. Sampai hujung sana Samsul. Woi, macam mana dia wheelie? What? Macam mana Samsul? Macam mana kamu wheelie Samsul?
depresi. Wow guys, apa lagi guys? Oke, jom sabtu kita gerak terus. Alright guys, ini bau real racing. Oh, lag. Mengelag moment. C plus W Willy. Oh semak cara dia buat. Allah Akbar, accident. Kenapa spawn banyak-banyak kereta ni? Jangan. Cina mana woi? Kami sun. Oh, dia baru buat banyak ni. Game ni baru buat aku guys. Oh my. Hey Fatai, thank you for renew ke Pah Royal. Thank you Fatai. RF4 untuk lagi laju. Ush, boleh tak guys? RF4 untuk lagi la... bukan. Apa ni guys? Oh, lag. Sabar Oyen. Al-Fatihah untuk... Takziah untuk Oyen guys. Takleh Willy ke guys? Takleh Willy pula. Maksud saya takleh fly ke guys? Willy boleh lah, fly takleh guys. Bro owner dah bagi warning semalam, jangan spam kereta. Saya ada buat game RTX on. Game RTX. Oh nak saya on RTX. Tak baik. Saya on RTX sambil bawa ni. Let's go guys. Yeah. Wah. Demai. No. I can explain about that. Cinematic guys. No. Tokyo. Oh lag. Lalu kat kereta tu sangatlah lag guys. Bang sabar. No chill. Asal lagi saya lambat sikit sekolah. Tapi it's okay guys. Siapa yang online class, kita apa ditakut. Sembang tepi. Berhenti. Kita sembang tepi. Ini cara-cara orang gangster . Beraksi. Dah. Sembang tepi. Tepi. Takut sini. Kau dah langgar aku. Lepas tu kau buat-buat senyap . Takut. Guys, tahan dia. Nak lari mana bang? Abang dah langgar saya. Lepas tu abang buat-buat tak tahu . Naik basikal tapi bunyi motor tu lah tu guys. Itu yang konspirasi dengan game ni. Alright guys, basikal saya hilang. Okay, mari kita tengok ada apa lagi. Ada nama pun game lajak guys. So kita naik. Oh ni matching dengan baju guys. Alah, tak syok lah macam ni. Yes. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni? Developer must fix this. Uy, tapi not gonna lie, game ni punya sound engine lebih sedap guys. Takleh Willy guys. Oh ni takleh Willy lah guys. Ini. Tak, jangan melekat guys. Kuatnya sound dia, ya Allah guys. tapi tak laju pun. Oh, gear guys. Gear. Come on lah guys. No. Cinematic. Allah, hebat. Tak jadi cinematic guys. Apa ni guys? Mau sangkut dah pula guys. Tak jadi lah guys. Alamak guys. W tambah T. Pula dah motor W tambah T pula. Okay, kita spawn lagi sekali. Kita spawn lagi sekali guys.
Eh dah tahu dah. Jangan eh. Brother. Oh wow, brother. Hey, brother, itu motor saya, brother. Brother. Brother, bagi beli motor saya, brother. Eh, brother. Oi, banking, jom. Sabar korang. Alright guys, bertemu kita lagi dekat dalam cinematic. Yeah, bertemu lagi dalam cinematic kita. Oh, My V spoil. Ah, tak apa guys. Okay, dengan My V ini, kita membawa dengan lajunya sekali. Ya, yeah, betul. My V ni bawa dengan My V pula langgar orang. Aku jadi gangster be like, saya baik dah guys. Kalau saya jadi gangster guys, saya pergi bayar sedekah. Saya accident apa ni? Owner game ni kena buat besar lagi map. Tapi tak apa sebab dia keluar coming soon kan. Okay, macam mana nak buat cinematic or realistic? Ni saya RTX kan dia guys. Ya, yeah. And satu lagi, kalau korang install RTX ni, korang akan download korang macam biasa je. So mula-mula saya pelik kat, macam asal macam nampak biasa je. Dia macam RTX tak adalah power sangat. So kalau korang nampak saya punya ni macam ada border bagai apa semua dan lebih HD macam ni, ini saya setting guys. Saya setting sendiri. So yeah. Alright guys, mari kita pergi ke game yang kedua. Let's go. Mari kita tengok game apa. Ini Madif. Welcome to Kepah Royal. Thank you for join Kepah Royal. Ini Madif. Sekarang kamu tiada lagi slow mode. Dah boleh access custom sticker dan boleh add friend account active not sus. Okay. Alright guys, korang nak game apa guys? Artis datang. Wadah Wina. Ya, artis datang. Yeah. Alright guys, kau nak game apa next? Cari awek. Cari awek. Kau nak cari awek. Plug and play with RTX. What? Game cari awek. Find the marker. Oh iyalah guys, kau nak main game find the panda guys. Sebab find the marker kita pernah main. Find the panda kita belum main. Yeah, find the pandas. Kau buat apa guna account ni 2 pagi? Saya boleh terangkan. Eh, by the way guys, saya dah tak boleh cari server sikit lah guys. Sebab Roblox punya BTR Roblox dah. Dah boleh balik lah guys. Oh, dia dah fix. Never mind. Saya tak ada balik kata-kata tadi. Alright guys, jom kita main find the pandas. Let's go. Panda yang warna merah tu kan? Eh bukan, tu turning red punya game. Apa? Cheater. Yeah. Let's go find the panda. Hey, what up, Biot? Di dalam VC. Oh, copyright. Oh, okay. Lupakan pasal tadi. BTR Roblox, BTR update boleh tengok ping game. Tu BTR Roblox punya update ke ataupun ni? Memang nama game find the pandas. Okay, thank you. Asyik Ainu, kita bagi is pula. Kita bagi is pula. Siap ada. Saya nangis sampai bucu pula guys. Okay, saya dah ada pedang bot kat game yang aku kata lagi best dari Pet Simulator X tu. Apa, barang jalan kaki? What? Macam kenal ayat nangis gi bucu tu. Yes sir. Alright guys, kat sini siapa geng-geng yang tak pernah cari? Okay, Sad Boy ni tak pernah cari. Rest in peace an tak pernah lagi. Milo baru sekali, iaitu dia pegang yang tu tadi. Amars belum lagi dan Alia Wana belum lagi. Hype Z belum lagi. Alright.
Jap guys. Sinimal. Bukan mal. Korang ni asyik tu tukar saya dengan mal ni dah kenapa? Okay. So ini adalah yang pertama. Guys, kita main dalam secara cinematic guys. Okay, hari ini saya akan sekejap. So hari ini saya akan cari panda ya kawan-kawan. Saya bawa dengan tentera saya di belakang ni begitu ramai sekali untuk mencari panda-panda yang ada di sini guys. Eh, kita cari yang senang dulu lah guys. Kita cari yang senang dulu. Ya. Tu guys, depan tu ada guys. Depan tu ada panda. Ya guys, depan ni ada panda guys. So kita kena berlari sambil mencari panda di depan itu guys. Ya, betul. Panda apa ni? Fat panda? What? Ini dah body shaming guys. Dislike. Okay, mari kita cari next panda. Guys. Ya guys, dalam ni ada satu panda guys. Ya, iaitu Doge Panda. What? Kita jumpa Doge Panda. Mari kita tengok. Ya guys, di hadapan itu kita ada nampak panda tu lepak atas kereta polis guys. Ya, betul. Mata aku sakit. Ya, kita ada panda ada kat depan ni. Okay, tutup gila kau ni shader, ada orang botak bersinar. Guys, yang botak ni sahabat. Ya, kita melihat kecerahan. Ini bau betul. Ya guys, begitulah kisahnya. Bacon hair panda. Gila terang. HDO kepala dia. Kalah Uncle Lichen. Alright, kita jumpa cashier panda. Saya ini satu Uncle Lichen. Kepala shaming. What do you mean kepala shaming? Guys, yang tadi tu dia pakai minyak rambut dekat kepala dia. Minyak cap Yuji. Oh, ada Honda. Honda pula. Honda dah tahu mana. Thank you subscribe ZZR Gaming. Okay guys, depan ni yang korang selalu makan tu namanya Honda guys. Saya lupa lari ya guys. Ya guys, kat depan ni ada panda lagi. Namanya Happy Panda guys. Ya guys, dekat depan ni ada Teh Panda. Bukan, Coklat Panda, salah. Nevermind. Kenapa coklat panda ada dekat dalam pasir? Itu sangat sus. Guys. Ya yeah, guys, hari ni kita akan lompat-lompat guys di sini. Nevermind. Jatuh pula. Apa jatuh? Ya, yeah, kita akan teruskan melompat anak. Okay. Apa jatuh? Benda simple jatuh. Ya yeah, guys, nampaknya kita lepas sekali guys. Yeah. Betul guys. Legging tak? Saya buat macam tu. Legging. Giant Panda. Giant Panda. Giant. Aku tak tahu pula Giant dah buat kedai baru. Bukan. Kita akan naik ke atas sini. What? Yeah guys. Kalau korang nampak dekat bawah tu ada panda. Glass panda. What the confusion is that? Wow, Uncle Panda bukan. Mana Malufi? Malufi. Tidur guys, tidur kan. Itu ice cream panda. Ha? Ice cream panda. Ya guys, dekat hadapan ni ada popsicle panda. Nampak? Ya guys, depan ni ada security panda guys. Dah tadi masuk. Gelap gila pintu tu. What? Krisis. Pintu ni boleh masuk. Ya guys. Allah, tak boleh. Cerah sangat. Bila ni cerah sangat. Never mind. Tak lagi dengan kebotak kat depan tu. Ya. Ya korang, di hadapan itu ada panda tepi jalan. Quarantine panda. Sudah guys. Saya pakai mask. Korang tak pakai mask? Tak tahu. Covid. Habis korang.
Lihago rampam pam pam pam. Eh, relax put fee. What up put fee? Dah. Ya, di hadapan tu kita ada panda kepala merah lah guys. Ya. Dan aiskrim jatuh. Mesti oh. Angry panda. Ya guys, di hadapan ni pula kita ada madu. Oh. Puh, panda. Puh kan? Puh ni bukan yang sebenarnya orang letak yang gambar dia dengan gambar kunci tu. Yang gambar dia dengan gambar kunci. Apa? Aku dengar double kat line kau. Tuh tu aku dengar apa? Puh kunci tak apa. Aku buka paling. Alah tak dapat nak join Kif. Korang try dulu. Kau ada yang terkeluar ke apa? Ya. Look out panda. Guys, macam mana kita nak ambil yang parachute tu guys? Agak-agak lah yang buat game ni. Eh. Aha. Eh. Bali. Hitam panda. Please help me find my bear brother. What? Ada quest. Oh ni yang cerita tu lah. Eh, hey, jangan subscribe boss. Boss gaming. Yeah. Siapa ada apa-apa kat dalam ni guys? Okay, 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 okay. Eh. Aha. Hey. Hey. Keep, keep. Ya. Yeah. Memang. Ya yeah, guys, di hadapan ni kita ada pakor lagi guys. Dan saya jatuh. Saya jatuh guys. Okay. Ya. Yeah. Eh, sekejap. Macam nampak something. Balloon panda. Okay. Mabuk dah jadi macam mal. Kena bantai tu. Eh, ayah. Sound Discord kuat sangat ke? Ke tak? Eh, apa? Kenapa hidup aku rasa begini? Begitu sedih dan menyedihkan. Ya, sangat menyedihkan. Eh, akak ni senyum pula depan saya. Yalah guys. Kena cinematic baru easy. What? Ku ku ikhlaskan. Eh, ada ni lah guys. Ya. Yeah. What? Miku panda guys. Hey, Miku panda guys. Let's go. Ya, yeah, abang bau nak buat cinematic abang. Tak apa. Tu ada objektif kat atas. Ya, yeah, find pan panda and ice bear panda. Okay. Ice bear panda ni masih kat tempat yang bersalji. Dan pan panda ni mesti kat. Okay, saya tak. What? Macam mana nak. Oh, okay. Minor panda. Eh. Oh, babaji. Kepalanya berlampu. Mentol. Guys, ada ni guys. Haa. Ada-ada sajalah korang ni. Okay, kat badan pasir ada mythical panda. Oh. Eh, kenapa sedih? Crying panda. Kenapa memang sedih? Look at the view is so beautiful. Oh, yang akan dia nangis sebab apa guys? Buat bikin tak? So, what? How kita nak pergi itu? What? How? Macam mana? Sekejaplah. Dikasih sus. Hey, what does what do you mean? Saya sus. Kamu memang sus. What? Emo panda? What do you mean? Emo panda? Eh? Hey, ada TV lah guys. Wibu panda. What?
Charm Panda. What? Okay, tekan Nezuko tu ke? Tekan Nezuko? Yang dekat TV tu. Mari guys, Nezuko. Wow! Ya, lihatlah kepalanya. Sangat sinar. Botak. Dan cerah. Lagi mencerahkan. Eh! Senang-senang. Okay. Inilah dia kisah Cik Botak. Cik Botak ini akan mencari korang semua dengan keadaan mukanya begini. Dan dia akan masuk ke rumah korang semua dan akan menculik korang semua. Yeah. What? Demon Girl Panda. Epic. Yeah. Tumpah kakif tu. What? Eh? Kok bisa di sini? Peganti. Yes. Eh. You guys, kat depan ni ada panda naik kuda kayu. Cowboy panda. Tapi masalahnya dia punya, eh, sini boleh ada kat atas ni. Saya ada apa-apa. Toilet. Aku cuba tengok Discord, mi masuk yang Aina Abdul tu. Hah, kamu masuk yang Aina Abdul? Macam mana kamu masuk yang Aina Abdul? Aha, sleeping panda. Panda mengtidur moment. Eh, tak turun pula. Blocky panda. Acai panda tak ada ke? Acai panda dah kena ban lah guys. Eh, kejap. Acai punya panda bukan Fatai dah ambil eh? Oh, ya. Kita dah ambil guys. Tak, tadi egg panda. Acai janda. Bukan janda. Panda. Guys, depan ni ada macam ada obi lah guys. Hey, saya dah tahu dah macam nak pergi ke surprise panda. Apa yang aku terkejutnya Samsul? Kenapa? Ada something kat atas tu guys. Jom guys. Aku punya game macam tu. Hey, what up panda pin? Ya, kita main game ni untuk cari panda pin guys. Wadah panda pin. Kepada yang korang tak tahu, panda pin ni adalah YouTuber Indonesia guys. Ya. Saya selalu gak tengok dia live tu apa panggil? Subaton. Ya. Tapi saya selalu susahnya kau nak naik atas tu, straight je. Oh, sangatlah payah. How? Aha. Yeah guys, saya ni mempunyai IQ yang tinggi. Lalu saya dapat menaiki ni tanpa apa ni Abid, baru nak buat cinematic. Acah-acah aku seorang je boleh naik. Hey! Lah! Ada tangga! Nah, susah-susah kau je. Ada tangga! Akio dalam susah. What? Guys, member macam menyesal. Ada tangga. Saya punyalah jam. Oh ya, saya lah. Oh, pertama yang sampai di atas ni. Sekali tengok-tengok sana. Never mind. Saya depressed guys. Apa ni guys? Guys, kita bertemu dengan kebukan botak. Okey, kita bertemu dengan jenis lembu yang lain daripada yang lain. Okey, cinematic tak jadi. Itu namanya panbu. Aku dapat cabaran sangat scam. Tapi guys, at least saya dapat kan naik atas tu. Ha, walaupun tak menggunakan tangga. So maksudnya saya pro juga guys. Okay, never mind. Saya tak akan pergi situ. Dia ambil kesempatan untuk memuji dia sendiri. What? Mana ada? Temukan botak pork. What? Hey guys, is this place?
Jap, dia kena vibe-vibe seram. Ya yeah, guys, malam ini. Eh, janganlah turun balik. Okay. Tak, kita... vibe-vibe seram dia hitam. Ya yeah, guys, kita bertemu di tempat yang sangat gelap ini. Gelap sangat lah, guys. Kena buat apa ni guys? Macam macam racis. What? Racis? Yang ni kena buat apa guys? Macam tak ada arah tuju je kat dalam. Oh, maybe ada benda kita kena buat kat atas. Maybe. Maybe I don't see the dawn. Guys, kenapa ada kubur kat atas tu? Oh, bukan. Apa benda tu guys? Ah, saya rasa kita kena on semua ni guys. Ya, tekan F4 nanti pintu tu buka. Oh, kenapa tak kita awal? Thank you. What? Kamu ingat saya ni apa ha? Saya sebagai watak utama takkan tertipu. Ah, mengikut data. What do you mean mengikut data? Mengikut data kamu bukan watak utama. Mengikut data tu semua scam. Jangan cakap, baru nak kata. Jangan kata ada tangga pula. Boyak saya di sini. Eish, cica boyak. Yeah guys, sekarang kita ninja style guys. Yeah. Okay, ni mesti ada trap ni. Confirm. Okay, tak ada. Sebelum tu kita menggunakan ninja style. Oi, botak! Oi. Kok ada kilat? Ada kilat guys. Aku bingung nak sebut lain tadi. Aku nak cakap kilat. Mau keluar kilat. Bukan. La ilaha illallah, pusing-pusing tangganya kat sini. Ya yeah, guys. Lalu satu lagi kita dah buka. Kif kena bawa lampu dari tempat tadi itulah. Guys, jangan dengar cakap. Eh, Rainy Panda. Ini panda daripada cerita Echanto ni guys. Eh guys. Eh, spoiler ni tak ada. Alamak, spoiler. What? Eh? Macam mana guys? Okay, maybe tak ada apa-apa kot. Tak ada background ke? Ah, tak ada background. What do you mean tak ada background? Oh yalah guys, background sound tak buka lah guys. Kenapa korang tak tegur? Sound video kau pun aku tak buka. Kenapa korang tak tegur guys? Kesian lagu tu nyanyi sorang-sorang. Hey, Project Haikal, thank you for RM3. Hey, thank you. Semoga murah rezeki. Yeah. Thank you for RM3. Alright. Guys. Alright, kita dapat brown panda. Guys, sebenarnya kan brown panda. Panda tu resist. Tak, bukan. Panda tu resist. No, guys. Saya kalau siapa kat dalam VC ni tahu maksud dia, korang jangan bagi tahu. Saya nak tanya guys. Brown, perkataan brown kalau korang terbalikkan jadi apa guys? Ya. Yeah. Dalam VC jangan sebut. Kita tengok apa dia nak jawab. Hey, lifeguard panda. Sus, bukan. Oh yes, kita ada Obi. Sa Ustaz Q, what are you run to? What up? Alright, kita dah jumpa 41 panda dah guys. Sangat handsome kita. 41 panda kita jumpa. Bright blue panda. Hey, let's go. Hey, siapa guys? Hah? Tak tahu pula panda ni ada macam-macam bangsa. Yeah. Okay. Saya ada masalah lebih bagus.
nak buat hobi malas. Tak apa, hobi ni senang je guys. Jangan risau, saya takkan fail hobi dia. Bang, saya sebagai watak utama. Oh ya, jom kita cari panda kat tempat lain guys. Ni ada macam boat-boat ni, jom. Is, sebut sekali cukup Is. Aku rasa kat Discord pun dah cukup dah aku sebut ayat tu. Oh, wow, wow guys. Korang ni berfikiran negatif lah guys. Saya tak nak speak. Maksudnya ni Brown korang terbalikkan jadi Noir. Tak ada SpongeBob pun tak keep. SpongeBob? Number Surfer Panda. Let's go. Guys, ada submarine. Jangan nak masuk dalam submarine. Nak masuk jangan ni. Jangan lari je. Jangan lari. Hey, kita memerlukan. What? Kenapa ada nombor-nombor ni guys? Tahukah anda Akif mula buat akaun Robloxnya pada tahun 2017? 2017? Bukan 2016 guys. Noir, yeah. Jawapannya noir. What? Oh ni, ini. Kalau Mal tengok saya buat yang ni, dia akan menangis guys. Sebab apa? Dia akan kata, wow, pro nya Akif. Uish, Akif macam mana kau tak, buat Akif? Tak, masalah ni bukan salah satu part yang kita tengok Mal struggle hari tu. Yes. Sebab tu aku kata, kalau Mal tengok ni, Mal akan terkejut. Mal akan kata, oh my god, Akif macam mana Akif buat? Uish, gempak lah Akif macam mana Akif buat? Oh, tak, sekarang ni macam mana nak naik ketiga tu? Okay. Tak, sekarang ni kau dah, apa, membayangkan Mal puji kau. Tapi diri kau sendiri marah. What? Ni. What do you mean? Tak. Itu saya saja je guys. Saya berapa kali lepas lah ni. Ni akaun kelima saya main game Find the Panda sebenarnya. Haa. Aku semua ikan. Saya sebagai sebenarnya owner game ni kawan saya guys. Saya yang suruh dia buat macam ni. Sebab saya pro dengan bab-bab ni. Is, sudah Is. Terlalu banyak N-word. Aku buat account time umur dia 12 tahun. Mana ada lagi muda. Lebih daripada 12 tahun. 12 tahun tu muda sangat. Buat stiker pork, Kif. Pork? Apa tu pork? Poggers. Poggers tu apa? Yang dekat Twitch. Alah, brother tak main Twitch tak apa. Gak bisa bahasa Twitch, guys. Ah. Come on lah, guys. Okay. Saya dah tahu dah. Saya terlupa je guys. Saya ini tahu. Ini baru part 1 tau. Lepas ni kau kena main code kat tengah-tengah. Tak. Kalau kau nak tahu, saya ni saja je buat-buat noob. Semua game sama je. Saya saja buat-buat noob awal-awal. Last saya comeback guys. Yeah. Saya tahu je cara. Ha. Saya kenapa last kali? Okay, tadi tu saya saja buat jatuh waktu last kali tu guys. Ya, yeah, guys, no. Di sini terbukti yang Akif dengan Mal 2 kali 5 je batak dia. What? Kali 5. Mana ada guys. Saya tak pernah batak guys. Saya cakap mengikutkan experience saya guys. Let's go, first try guys.
Dah sama. Scuba Panda. Let's go. First try, guys. Power lah. Patutnya kata second time. What? Saya tak faham dah apa kau maksudkan ni. Ha, dah ayat sama dengan Mal ni. What do you mean? So, ayat sama dengan Mal. Lain. Yang what do you mean tu? What? Aku tengok cara dia buat ni pun dah macam Mal. Itu Akib. Eh, Akib lah. Mal pakai... pakai badan Akib. Tapi ada ke, kenapa aku rasa macam ada bau-bau getah eh? Bau-bau selipar datang kat muka kau lagi. Oh, saya tahu ni guys. Saya tahu ni guys. Saya tahu dah. Saya tahu dah cara nak main dia guys. Wah, sabar ya. Lagi ni pintu ni akan terbuka guys. Saya dah dapat bau. Nampak guys? Nampak guys? Lagi satu je guys. Tapi saya takkan sentuh itu sebab apa, dia akan scam. So kita tekan ini. Okay. Kita keluar dia balik. Kita keluar balik daripada ni. Kemungkinan kita kena sentuh yang ni guys. Oh yes. Okay. Kita kena fikir dengan logik guys. Kalau benda ini yang tak menyala, kemungkinan hujung ni jawapan dia. Macam mana yang ni? Okay, saya rasa yang ni guys. Saya rasa yang ni. Confirm. Mungkin ni guys. Okay guys. Okay guys, saya confirm yang ni. Tak ada cara wey, kau kena cuba cara lain. Bapa. Semua button dah aku tekan. Okay, dia dah keluar macam ni guys. Dia dah keluar macam ni guys, saya tahu guys. Mesti kita kena laju-laju. Tukar. What? JDT? Tipus. Ha! Let's go guys! First try! Let's go guys! First try guys! Oh, eh, legendary guys! Legendary! First try! Easy lah guys! Pak, handsome! Unsub! Screenshot tu guys! Ben! Korang unsubscribe. Unsub. What? Tiba-tiba shift vlog guys. Report. What? Report korang je korang. Report channel ni. Yes. Nampak. Lepas tu kita post kat Discord bahagian sembang kepah kita letak hashtag first try. Oh, okay. Cakap pasal hashtag first try kan, aku rasa aku ada gambar yang elok nak bagi untuk hashtag first try je lah. What? Nak aku bagi dekat kepah album lah. Eh, gambar apa? Eh, alamak guys. Saya ada gambar ketiak. Oh, wow. Itu boleh bau-bau report ni. Menggunakan admin abuse. Ada gambar ketiak tu, first try nak screenshot dia. Guys, macam mana nak keluar pula? Jawab. Let's go. Macam mana kau semua keluar masuk dan saya tak boleh keluar? Sebab kamu gay. Okay, saya rasa kena begini lah.
promotion. Sekarang guys, mari kita tengok apa lagi. Sekarang kau apa guys? 5.16. Alright guys, mari kita cari benda lain pula. Tadi kenapa aku dengar Aki cakap brown backward? What? Mana? Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada ni. Lupakan, lupakan. Itu semua scam. Okay. Ah, seduh sudah. Alright guys, dekat sini kita ada Lonely Panda. Panda yang tengah mengeset. Orange Panda. And Basketball Panda. Okay, last panda dekat situ. Tak ada lah last. Last untuk hari ini saja. Bukan last. Ada dua. Satu. And bukan sini. Oh, sana, sana, sana. Bang, Root Panda. Alright, jom kita ke next game pula guys. Apa pun, iklan satu kali. Bang. Korang nak robak, tapi korang tak tahu macam mana. Tadi kau ambil panda warna putih. Alright guys, game apa yang korang suka, korang nak saya main? Please donate. Game apa tu? Please donate. I can main #. Ah, sudah. I can main Among Us dan Roblox. Ayahlah guys. Spray paint. The Weapon Simulator. What? Oh, nak main Weapon Simulator lagi? Weapon Simulator. I can main TOH. Tower of Hell saya first try lah semua. Malah. Jom. Nak try. Jom. Tak apa guys. Tower of Misery lah guys. Tak nak. Tower of Hell. Sebab Tower of Misery dia boleh private server guys. Tak nak. Boleh pinjam orang punya private server. Gugu tak ada. Aku juga yang kena. Aku kena lina. Guys, korang ni banyak bunyi saya. Jom kita main Tower of Misery. Tower of Misery, Tower of Hell. Kita main Tower of Hell. Kita tunjukkan kat dia ni yang saya boleh the first try dalam Tower of Hell. Yes. Jom. Oh, yeah, guys. Tengok first try ke tak? Come on lah guys. Saya boleh main sambil RTX on lagi. RTX. Pasu di black kan. Guys, kita dah masuk ke Tower of Hell. Okay, challenge. Memang challenge untuk Tower of Hell. Saya akan main dalam keadaan grafik macam ni yang sangat cerah dan Ya, main kita type balik kata-kata tadi. Tak nampak. Saya lupa nak on shift lock. Ya, saya lupa nak on shift lock. Tu yang tadi tiba-tiba jatuh guys. Okay. Kalau saya on shift lock ni confirm. Menang terus geng. Come on lagi. Tiba-tiba terdiam. Tak. Benda tu dia scam guys. Tak kena pun tapi dia tunjuk yang saya kena guys. Tiba-tiba dia diam. What? Tiba-tiba dia diam. Guys, tower ni tak best guys. Kita kena tunggu tower. Aduh, lagi tower satu. Dia tak nak tower of hell ni. Dia nak tower pro tower of hell. Ya, kita tak main lah guys tower hell biasa ni. Saya nak main pro tower punya version. Barulah mencabar guys. Dia mencabar pun lagi senang lah bagi saya. First. First apa? First
First, first time aku untuk game kali ni, first time aku naik ke atas tu. Tak apa, tiba-tiba chat Aina dengan Isil tadi and Will. Okay, kita pin nama game. Okay. Come on lah guys. Takkanlah game macam ni korang kata saya tak... Ramai sangat tadi, ramai sangat tadi. So saya tak nampak ada. Tapi perut tu banyak alasan. Tak nampak. Tak nampak. Ada ramai sangat orang kat situ. Ni, macam apa suka batak-batak. Aduh, tak payah dia usap dia asap dia korang asap-asap. Korang korang tak. Korang kalau korang nak main game-game macam ni, korang kena menghayati dan korang kena tahu macam mana game ni berfungsi. Macam saya dah tahu dah game ni macam mana. So bagi saya semua tahu dah easy first try semua. Yep. Ha. Tak bila nak tahu lain ni. Memang ada orang tambah masa. Siapa tambah masa guys? Tanya. Oh ya, aku lupa aku tak tanya. XX Amar. Kau sabar. Aku ingat nama kau Amar. Kau siap beli low gravity lagi. Amar mana tu? Amal Haikal. What? What? Ah, dia tak semua dia tambah. Ambil kau. Ini bermakna lagi senang lah kita punya game guys. Ha, macam ni buat betul untuk orang pro macam kita ni. Ha. Nice, slownya. Ya guys, slow and steady guys. Sebab game ni kita dah menghayati dia punya flow game. Samsul! Samsul, dah kala biru eh Samsul. Badulah Samsul. Apa ni one biru juga. Eh, korang gelak dalam VC apa cer? Saya tak faham lah. Ha, ketiak. What? Ketiak aku pun. Roti jatuh. Ha, waffle jatuh. What do you mean? Oh yo, papa kat... Yes. Huh. Tak, Aki. Okay. Bila kau nak color rambut eh? Orang lain semua dah color rambut. Tapi color rambut kau je yang stay. Saya mengekalkan warna hitam. So halal maut. Akif mengekalkan ni. What? Hi guys semua. Hi Aisha. What up? Eh, bukan tengah kelas ke? Stay hit. Stay kali natural. Ha, ayat korang betul. Eh, kita ada Nurin dekat dalam game sekali. Sebab Nurin nak tengok keperuan saya di dalam Tower of Hell ni. Sangat-sangat easy kan. Eh, ada dalam VC. Nampak? Dia pun kata dia nak tengok saya punya tahap pro kat dalam game ni guys. Sebab apa? Saya dulu Roblox pernah invite saya ni apa kan? Top pro Tower of Hell. Tower of Hell. Ha. Top tu yang pas apa bak basuh bekal kan, tak boleh basuh baju. What? Nah. Macam kelas multimedia ni. Nampak guys. Sangat pro guys. Huh. Oh, first try. Oh. Masa dah nak habis sebenarnya. Tu saya relax eh. Baik, bye semua. Bye, Aisyah. What up? Eh, what up? Bye. Ha, bye. What up? Doakan saya positif. Doakan positif. Kita sebagai orang Islam, jangan color rambut. Boleh color rambut. Tapi jangan color wanita. Tak, syarat ni lah kau punya bahan dalam color rambut tu lah. Yeah. Jangan color air.
Paling penting inai. Jangan pakai dye. Okay. Kau boleh color rambut. Tapi dan kau tak boleh color rambut ni hitam. Kalau kau dah color rambut, kau tak boleh tukar color rambut kau warna hitam. Ya, tak silap aku boleh tapi kena natural. Yes. Kalau kau nak hitamkan rambut balik, hanya ada dua option, tunggu sampai dia panjang ataupun botakkan rambut. Botak terus. Botak terus. Jadi macam alright, yeah. So tahu tadi saya menang. Saya saja pause live ni jap. Sebab saya tak nak tunjuk tadi saya menang tadi. Eh? Ya. Sangatlah benar. What? Apa benda tu? Dia pun tak tahu. Oh, yo, relax. Tanya. Rasa nak nangis wow. Tapi kena sabar. Tak, memang kenapa semua orang nangis? Disconnect ke? Kau aku korangnya? Tak. Masuk-masuk je dah disconnect balik. Aku disconnect ke? Oh. Nampak? Dia just kekalkan orang pro di dalam game. Orang yang aku tidak layak dia kan? Akan disconnectkan. Aku nak tanya Akif pro ke? Yeah. Dia pro. Kenapa? Pro dan handsome. Apa? Hah? Kucing aku? Tak tanya. Sangatlah kejam. Sorry. Aku gigit. Pak. Imagine memperkenalkan diri. Okey lah tu memperkenalkan diri. Alright guys, jom saya sebenarnya tak nak main game ni lama-lama. Lagi korang kata bosanlah asyik game yang sama. Jom guys, kita main game yang lain pula guys. Aku pergi infinity. Ya, saya korang kata asyik game yang sama je, mainlah game lain pula kan. Jom guys, kita main yang lain pula guys. Sejak bila bosan? What? What do you mean? Sejak bila kita orang kata bosan? Tadi saya nampak ada orang komen. Bosan dah lah game ni. Mainlah game lain. Buat tu apa? Finder panda. What? Chat tu maybe delay dia tiba-tiba keluar kat sana. Akif noob small pro. Tak. So terbalik. Akif pro small noob. Kau balik eh. Alasan tu Akif. Aku tak nak buat. What? What do you mean bola tak? Okay. Fine. Saya buat kali ke terakhir ya. Kali terakhir. Rambo. Lepas ni nak main game apa, Ki? Tak tahu. Lepas ni nak main game apa? Oh ya, saya dah tahu nak pindah sekolah mana. Yang tadi kan? Ya Allah, like. Aku pelik lah, kenapa laptop kat aku je. Boleh main Valo tak lag. Tapi bila main Roblox, oh, yeah. Lag. Sekolah perempuan. Jom, sabar. Jangan bergerak. Turun balik. Sini. Epic. Okay, tunggu situ. Epic Man, boleh turun dah. Okay, saya datang ke kamu. Saya ada benda penting. Ada tas penting untuk kamu. Where are there? Memang adik aku pakai cahaya Miku kan? Keenakan buah kurma dari timur tengah. Yusuf Tayo. Anak kurma yang tiada tandingannya. Yusuf. Rambut siapa pula ni? Samsul. Bukan Samsul. Alif Azman. Tengok. Penampakan ada bendera. Ini perempuan. Saya nampak ada bendera rainbow. Keenakan. Ini tak botak. Saya nak cari botak je guys. Mana botak? Mana apa botak tadi? Saya perlukan apa botak. Keenakan buah kurma dah. Tu botak. Yusuf Tayub memang botak eh. Tak botak eh? Bukan yang buat sound, background song. Bukan background song. Background voice actor yang Yusuf Tayub tu yang ni eh. Yang boom. Bucak. Boom. Botak. Benda. Bukan lah.
Ya, yeah, dia botak. Dia botak lah kan? Sebab saya tengok behind the scene, memang dia botak. Ah tu, Kif main gear lain. Okay guys, mari kita tukar gear lain. Alright, yang mantap lah siapa okay. Komen tu, terima kasih lah. Main game apa, Kif? Cik cakap sikit nak main game apa. Lihat. Kita akan main game. Lama tak main game story guys. Tak nak story. Jom main game ni guys. Mount Kenya. Kita akan memanjat bangunan. Memanjat bangunan. Memanjat bangunan. Gunung. Ya, kita akan panjat bangunan gunung guys. Bangunan guys. Ya Allah, let. Aki. Ya. Belanja PC. Belanja PC. Gunung. Ya, memanjat gunung, bukan bangunan. Tadi tu small bisik kat saya, dia kata panjat bangunan. Tu lah saya tersebut panjat bangunan tu. Semua salah small guys. Gunung. Aku tadi. Yeah. Awal kelas habis saya ni. Ya, sejepat aku. Sebelum kita tukar game, iklan satu kali. Korang nak robak. Kau dah nak lomba? Hilang. Wah, aku mana tunjuk bendera Miku tu. Bendera Miku. Ada side sadik depan kamera. Buka. Saitama. Bloxburg lah. Bloxburg nanti guys. Raya. Bukan raya lah. Bulan puasa kita. Bulan puasa Mana kita tengok Acik tak puasa. Tak pernah lagi fikir dua masa. Alright guys, kalau korang tahu ini adalah game saya pernah main dengan Coming Golek, Gamons, TBM, Syam. Korang tengok lah video Gamons, ada satu video tu. Kita main. Kenapa kau main ambil game. Easy? Tak, aku dah baca description game ni. Dia kata kalau tekan easy maksud pro gila lah. Macam paling payah lah. Itu game tu paling semua. So, alright guys, ready untuk link game? 3, 2, 1. Kau pergi dekat ni lah. Sabar. Okay, untuk membership dulu. 3, 2, 1. Bang. Okay, di live tu? Di live chat pula. Ready, 3, 2, 1. Bang. Jangan press tak dulu. Alright guys. Saya tak nak pakai baju dia. Sangat tidak ramai. Okay, saya pakai baju dia lah. Fine. Saya korang kata, apa ni? Ini tidak adil, tak main. Masalah satu pula, guys. Tak, memang okay, kita tak boleh ambil aku ni. Aku ada bau-bau getah fresh ha, bau selipar. Kau bau lepas pergi mengorek getah ke apa ni? Tak, bau selipar tu mendatang ke arah rumah kau. Oh, itu sangatlah scam. Dia risau. Alright guys, kita akan cari helmet dulu. Oh tak, helmet ke sini guys. What? Oh ke sini lah guys. Helmet. Of course warna ini. Aha, IR flash, toggle strap, air steady, mask. Kau pakai mask lagi. Google down, high vision, Google up, Google down. Apa ni? Nampak guys. Handsome, tak nampak apa-apa. Tak, okay. Macam kau pasang mod grafik kau yang night vision tu. What? yang scam tu. Sekejap. Macam mana nak tutup mendalam ni guys? Tak boleh tutup ke? What? Sekejap guys, saya nak setting something sekejap guys. Yo, Hakim nak hack orang! Dia pakai script! Bukan! Mana tadi guys?
Right. Malam apa tu? Guys, kalau waktu malam guys, jangan risau guys. Kita ada night vision. Let's go guys. Cuba buka sikit-sikit yang night vision tu. Dah on lah. Ya yeah, guys. Garuda. Mount Kelantan. Alah guys, bendera Kelantan. Eh bukan. Bendera Indon lah guys. Ya, bendera Singapura. Eh? Singapura. Bang Obang. Ah, kenapa? Alright guys, mari kita teruskan perjalanan kita ke apa nama tempat tu? Saya lupa. Beri-beri. Eh, bukan. Apa ni? Give claim bendera orang. Eh, bukan. Kenapa saya tak kata bendera kepah ni, guys? Hey, Vivian. Bendera kepah mesti one. Thank you jadi membership selama 4 bulan. Mochi. What? Okay, fun fact, guys. Night vision ni tak function pun, guys. Dia just acah-acah night vision saja. Kalau waktu time tu gelap, memang nampak hijau je lah, guys. Tak nampak apa-apa pun. Tak ada function pun, guys. So, kita boleh tutup balik. Kita nak bagi apa skin tu warna hijau. Alright, guys. Kita hari ni akan menaiki Gunung Ledang. Eh, bukan. Alright. Ah, this way lah korang ni. Kalau ikut korang ni, mau sesat kita. Eh, sekejap. Mamau Cave! Mamau! Mamau! Ya, hari ni kita akan naik gunung, guys. Korang pernah naik gunung? Top 5 pembaris people. What? Ya, ni gunung ke? Hey, you are drowning. Remove it. What? Oh. Oh, yelah, lupa lagi. Kalau korang masuk air, guys, korang jangan pakai helmet. Nanti korang akan tenggelam. Saya pakai helmet. Pakai helmet. Hanya aku saja boleh pakai helmet ketika ini sungai. Abang jaga happy birthday kat saya. Esok ada jadi saya. Cakap Afrina. Happy birthday kat saya esok hari jadi. So kamu nak saya wish happy birthday hari ni ke esok? Ya, yeah, happy birthday kepada Afrina. Yeah. Happy birthday. Semoga panjang umur dan murah rezeki. Guys, saya buat live hari ni sebab saya nak tunjukkan korang betapa gunung ni cerah. Eh, matahari tu. Oh, matahari. Wow, matahari. Wow, matahari. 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 Okey, dia kata game ni bosan. Ada orang kata Pepine. Oh. Weh, matahari saya. Matahari. Eh. Oh, itu ke matahari yang dekat ADL tu? Bukan. Eh, bukan. Bukan. Wow, bulat. Wow, bulat. Wow, bulat. Wow. Oh, bulan. Ya, kek. Aku ingat lagi jahit. Heli mode inactive. Heli. Bulan okay. Cun ha, bulan tu apa? Hey, thank you subscribe. Thank you Jair. Siapa punya idea kita nak naik gunung time-time macam ni, guys? Engkau. Hey, kau okay. Ada jalan punya. Tak, kenapa kau tak buka flashlight? Haa. Tak pun kalau aku tak buka flashlight, kau buka air night vision tu. Dekat description game ni dia kata orang pro tak perlu buka flashlight. Ya, buka night vision tu. Aku dah off lah. Yelah, buka lah.
Ya guys, malam yang indah hari ini kita akan mencari juara AJL 35. Ya guys, malam ini kita punya malam ini kita punya malam ini kan jumpa Kak Ponti. Ya, kita akan jumpa dengan Kak Ponti guys. Oh, saya asal kita masuk naik ni guys. Saya nak jumpa Cik Pot. Ya guys, rupanya saya salah jalan guys. Rupanya jalan dekat atas lah guys. Buka lagi tak nampak apa-apa guys. Cuba facecam. Hello, okay, hello. Alt. Alt account. Yeah. Ya yeah, guys, malam yang indah. Oh, sebentar tu guys. Sekejap guys. Tak apalah. Malam ini aku lupa tak pakai paket. Tak nampak kiri hilang. I don't know. Dia tak ada. Guys, Akif hilang guys. Ya, Akif memang hilang dah. Oh, Allah. Oh, kejap, nanti buka mic hujan Akif. Tak ini ke? Di sini kita ada penampakan yang ada fans-fans Akif yang try nak tolak dia jatuh daripada gunung ni supaya dia akan sebuah hidup. Teruskan, teruskan wahai comrades. Teruskan. Tolak dia guys. Tolak dia guys. Tolak. Tolak dia guys sebelum terlambat guys. Sampai. Tolak dia jatuh. Bagi jatuh, bagi jatuh itu mamat. Tolak. Tolak. Jangan ni. Tolak dia guys. Tolak. Bagi jatuh guys. Tolak. Ya Allah, nak di sini. Ah, dia bergerak lagi. Orang lambat lah, geng. Ada tak ada orang pandai punya? Depan kau. Ah, lepas tu dia tak bergerak balik. I can explain. Tadi nak kira. Why? Eh, jalan, jalan. Iklan. Oh, Babaji apa ni, Babaji? Kita tak baik menolak orang. Sekejap, guys. Tak nampak apa-apa dah, guys. Right, gang. Cam yang pertama. Eh, tak belum lagi, guys. Eh, oh iyalah, betul lah. Cam yang pertama, guys. Kenapa cam dia macam dalam gua? Kau mana dalam gua? Oh, tak. Apa?
Macam yang tidak ramah, Bi. Oh, ini adalah tangga joget-joget, guys. Nah, okay. Ha guys, kita jalan dengan penuh. At least tak mati, guys. Yo, ni pun bagi kau juga ke? Ya. Tangga joget. What? Pukul 6 kita tukar game, guys. Hey yo guys. Wow. Sangat tidak ramah jabatannya. Oh ya, Cik, kau perasan tak dekat server kepala babum aku seorang je yang ada role special yang orang lain tak ada. Role apa? Babum role special. Role special. Suara Ian. Apa? Among Us. Yeah. Eh? Among Sus. Ya, itu sesuai untuk kamu lah, Ino. Ini maksudnya, Kif, kau pun ada Among Us. Ah. What? Saya tidak. Ya, hey, botak! Lalu lah! Oh, lo jatuh. Alamak. Tak botak putih. Tapi. Sana guys. Ainul tengah beria. Kata dia seorang jadi role tu. Laki pun ada rupanya. Pak Yesus. Sebab role Among Us tu untuk orang yang tak sus. Masa musus. Tapi orang yang ada rule tu, Kik. Tengok Ainul. Ya, siapa yang ada rule tu tak sus. Eh, mesti balik ya. Itu kata balik, itu kenyataan. Kedengaran seperti apa? Imposter. When the imposter is sus. Hey, let's go guys, first try. Eh, hey, kita dah sampai ke camping ni. Jom kita tukar game, guys. Let's go. Cuma live ni ada budak MOE. Biarlah, guys. MOE? Dia tak kacau kita, guys. Alright, guys. Korang nak main apa, guys? Saya sebenarnya tengah ngantuk, guys. Bangun tidur awal, guys. Untuk kelas pagi. Jom kita main Light Obi yang bercerita, guys. Okay, main Roblox. Wah. Fajar! Very Prison Run First Person Obi daripada Platinum Falls punya game. Alright, jom. Oh guys, game ni first person, guys. Yes. What?
Eh, tiba-tiba dia tadi guys. Kenapa tu? Of course, kita akan try easy sebab easy ni untuk yang orang. Oh. Tak, kenapa kau ambil easy? Sebab easy ni terlalu easy. Alright. So first kita kena naik ke sini. Ah guys, tak pelik pun game yang first person macam ni guys. Macam lah korang tak pernah main. Macam lah korang tak pernah main obi secara first person guys. Obi aku pernah main obi. Let's go. Let's go. Let's go. Oh, guys. Kita pergi sana dah guys. Cuba kita kena tangkap. Ui, laju je. Eh, laju pula, gemuk eh. Body shaming. Tak. Body shaming. Bukan guys, saya cakap dengan polis ni guys. Dia terasa guys. Haha, tak dikejar ke tu. Eh, dia kantut pula. Waduh. What? Oh, kentut tu dia punya boost. Apa? Kentut boost? Lain macam. Oh. Style dia punya effect. What? Dalam prison ada lava. Ini bukan like konsep semua game obi ke? Apa tu? Si kan ada lava. Oh, dia tengah-tengah lah guys. What? Lepas tu kita masuk dalam bullet something. Itulah konsep game obi guys. Azia, what? Impossible. Kenapa tak cari server sikit? Guys, saya tak boleh cari dah guys. Roblox dah fix. Aduh, guys, macam mana ni? Ah, sudah guys. Ada pula dia pakai macam ni guys. Oi, kau jangan kentut oi. Oi, oi, jangan kentut oi. Salah ke, aku salah job Roblox. Ada adik manis. Adik masam. Oh, kena pergi sini lah guys. Aha, lambat. What? Oh. Bye-bye. Bukan tak boleh cari, game ni memang super kecil. Oh ya. Yeah. And game obi memang sebab kecil. Itu betul. Apa lah korang ni? Haha, tak boleh kejar ke? Okay. Bye a bit. Okay. Security training. Woo. Okay, not expected. Hey. Tapi kenapa tak nampak badan?
Tak nampak mana. Kita hanya nampak kaki, tangan. Kalau korang tengok kat shadow ni pun sama. Maybe sebab tak nak halang apa POV. Mungkin lah macam ada orang badan pelik-pelik ke apa. Logik. Akif, bila nak buat drama Roblox? Tengah dalam membuat sekarang ni. Kau sendawa depan aku habis. Apa ni? Yeah guys, drama baru on the way guys. Yeah. Stay okay. Tune aja. Haha, mengikut data. Okay. Kita nak supaya dia berjalan tu. Find okay, a ladder. Dia kata find a ladder ke. Saja guys. Saya. What? This is so realistic. Okay. Tapi yang buat game ni memang nampak genius. Hey, let's go. Tak usah geng, lompat-lompat aja mah. Tuan meng... Eh, jangan guys. Spoiler. Oh, okay. Close the valve. Kenapa jatuh tu? I can explain. Nampak blur di situ. Dia try nak lompat di situ. What? Pull damage? Oh, bukan pull damage. Dia tak ada tunuh tu. Alright. First try. Okay. What the? Seriously, a bit. Kita just pusing tempat yang sama. Lah. Lagi kat sini lah, a bit. Di mana-mana ada Abid. Di mana-mana rancak berdosa. Memang nasib ada cikgu bakal. Kenal saya kan. Huh? Cikgu kenal. Ini Vivian Jenny yang YouTuber tu kan. Ataupun yang main dengan horror tu kan. Okay, my door jumping dia dah pernah main dah guys. Game tu sangat lebur dia. What? Ui, style OB macam ni guys. Famous sebab abang. Oh, eh, abang pernah sekolah situ. What? Oh. Habis game ni nanti ya, baru game fikir. Ya. What? Hey, kali ni dah ada nyawa, Bal.
Eh, jadi chef pemarah. Ah, itu sama. Eh. Uy. Uy. Buka tembak saya, Abid. Buka tembak saya. Tembak dia ni. Oh, ke dia yang baling, guys? Dia yang baling lah. Sorry, Rabbit. Saya tuduh kamu. Uish! Jom ambil caw. Bahaya dulu. What? Okay, next game find the marker. Ada dua new marker. I'm flying in the air. Oh, lama. Macam. Tak, macam mana boleh terbang namanya? Saya ada kuasa magical. Dia sangat kuat. Lalu saya terbang. So guys, sebenarnya saya tengah ngantuk ni guys. Itu yang saya kurang cakap ni. Sekarang kau nak tidur sekarang. Kenapa buka dia? Oh. Oh. Okay. Kita lalu sini. Pasti kita ambil. Buka ni. Lalu. Ambil the aha big okay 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 itu saranlah tidak lawak. Wow, that's rare. Minum kopi. Minum kopi. Minum kopi di alright shoot the arm. Cara tembak. Oh. Mak, ai. Wow. Alright. Minum kopi Starbuck. What? Hey. Oh, kita bawa. Hey, let's go. I'm coming home, coming home. Tell the world I'm coming home. Wah, wow, amazing. Ada lagi kan? Let's try. Let's try. Hey. Let's go! There's a fight, fight. What?
Kali nak ambil benda tu. Guys, I'm fast, guys. What? Tak ada dia. Alright guys. Ayuh mainlah game kampung. Good ending. Ui, saya ngantuk guys. Orang suruh saya main game kampung. Kuat. Oh, saya HD. Ayo. Guys, subscribe. Yeah, I never add, guys. What are you? Alright guys, last game sebelum kita end stream. Ini saya end awal sikit lagi. Lagi apa? Kau ni? Ya. Kendangan tu. Tapi kalau destruction physics, game apa ni? Fling things and people. Nah. Main main sejahtera. Arsenal. Oh, Arsenal. Oh, yes. Pemuda besi. Yeah. Dengarlah, benar. Alright, let's go. Kita main Arsenal moment. Okay, tiada private server, tak apa-apa. Buat satu. Alright, join saya, let's go. Probably. Yeah. Eh, yeah, sudah ada update baru. Dia dek sebelum ni Valentine, sekarang dia Saint Patrick, tak elok aku. Oh. Ya, kita mengperang-perang momen. Ya, saya nak pin nama game. Thank you, Aina. Kenapa kena balik tau sampah, guys? What? Cope. What do you mean?
What are those? Apa ya, segera dibantai guys. Eh, Mal tak live. So macam tak, aku tak dapat application tadi. What? What is this happen to me? Kau mau main sangat ni, nak main lah sendiri. Ayo. Oh, live chat sebab lah ya, sebab komen tak gerak. Sorry. Tak, sebab dia bawa upload video baru. Oh, dia upload video apa guys? Oh, mana ada upload video ni? Oh, Mal upload video tikus. Tikus. Dia upload hey, video tikus. Ada tikus, guys. Guys, ada tikus. Tikus upload gameplay. Video Recis Escape. Ya. Yeah. Eh, Recis. Recis Escape. Ini kita komen pages hijaunya saya punya ni guys. What? Messi playing Baba G? How that happened? Oh, so what? Mind the white wax. Baik, nak jual life IQ pula baik. What? Itu tutorial jadi pembaris. Seharusnya jadi pembaris. Amin pembaris, lekat ke anda ya. Dan anda akan jadi pembaris. Oh ya, yeah, by the way guys, saya baru buat account TikTok baru guys. So, siapa yang belum follow, username ni sama je macam username IG saya, Akibiskan dan underscore underscore. Ya, yeah, korang boleh follow account TikTok tu guys. Kalau ada yang dah follow tu, maybe korang ada perasan daripada story IG saya ataupun video saya ada yang masuk FYP korang lah. Mungkin lah. Yeah. So kau boleh follow account baru saya. Kita kena unfollow. What? Sebab kita selalu kacau FYP kita. What do you mean? Underscore underscore. Ya. Yeah. Saya suka underscore kat mana. Mel suka XX Melon. XX Melon underscore XX. No, nama tu what? Nama tu estetik. XX Melon. Pingnya sangat menarik. Sebab dia punya ping. Baik nak sama rate komen kat TikTok tu.
Sambung read comment. Tadi aku scroll chat kat server Man. Lepas tu terjumpa Zaman Zaman XX. Zaman XX. What? Sangat tidak marah. Tidak marah. Alamak. Ya, tu time server Mal tak ada. Ya. Sangat dah benar. No bad yet. Sangat mengesat. Orang yang tak chat dekat server Mal memang tidak ya. Cuba kalau kau chat mesti tak. Lah Abang Milo tu ke yang asyik tu ke stalker kekal dengan aku tu. Hai hai. Nah, semua dah lain isu pula. Semua dah pergi sebuah lain. Dot. Kenapa Abid Kamil cakap dot? What? Dia mula masa dia menari. Sangat tidak ramah. Hai. Hai hai Yus Ainul Akma Yusuf Ainul. Alright, last round. Varian say. My V. By the way, Raju follower kau kat TikTok yang second account tu. Yeah. So, kepada yang belum follow, kau boleh follow guys. Account. Oh, tak boleh, tak boleh. No, unfollow. LLHLLHL. Mampus kau. Cancel. Tak apaan Vivian spam delivery. Sekarang ni saya main Arsenal sambil mamai lah guys. Aki mabuk. By the way aku ada tag mabuk. Tags kau kat store IG aku. Store IG. Okay, semara nitro. Tenang kat bomba. Tenang. Tarik nafas. Jangan lepas. Eh guys, rindu lah zaman jangan lepas. Vivian demam. Eh, nafas jangan lepas. Stres. Itu zaman. Stop, nama XX saya trauma. Kenapa? Kenapa dengan nama XX? Nama tu tak kerengga. Dia just lebih dari kerengga. Dalam what? 830? Okay. Sejujurnya sebelum saya live tadi saya tengok bau narat. Kembalikan besok ke bila tak ingat. Eh besok jauh cuti. Yeay. Eh kenapa jauh cuti? Hari jadi Kesultanan Johor. Oh. Oh. Jauh lagi Johor.
Tim Malaysia dah sampai Singapura. Esok lawan Singapura. Esok. Aku pun tak tahu. Aku cuma kucing. Manalah saya tahu. Saya kan cuma kepala. Guys, kembalikan XX Melon, guys. Kembalikan. Sampai jadi. Guys, mana Mel ada ke dalam server ni, guys? Mel tak on Discord lah. Dia tak on Discord lah. Kau sabar. Kau on, aku tukar nama tu. Masa mandi, candy lang seronoknya. Main dengan kawan. Beria Ainu. Kembalikan SS. Wow, SS Acai Gacha Place. Wow! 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 Wow, wow, power! Wow! Sangat epic. Sangatlah estetik. SS. Wow, Acai, namanya mahal sekali, guys. What? Comeback XX. XX Melon. XX Akif Iskandar XX. What? Nama saya XX. Nama limited ni, bro. XX Akif Gamer underscore TV XX underscore underscore dot dot symbol CH. Eh, boleh terbang. Ah, boleh nak terbang. Please SS Gacha. Sangat pro. My V. Alright, guys. Sekarang jam menunjukkan 6.24. Sebelum kita end stream, mari kita tengok siapa join membership hari ini dan donation hari ini. So. Okay, kepada membership hari ini kita ada alright, kita ada siapa ya? Okay, kita kira daripada 6 hari lepas punya. Alright, untuk membership 6 hari lepas sampai ke sekarang, kita ada Vivian Jenny, Renew, Kepa Alpha, Pakro JJMY, JS, Kepa Army, Steve Harvey, Renew, Kepa Army, Lil Nas X, Renew, Kepa Army, Godzilla Pro, Renew, Kepa Army, Toast, Renew, Kepa Royal, Fatai, Renew, Kepa Royal, Nimadif, join S Keparoy. Terima kasih yang join membership hari ini. So mari kita tengok super chat hari ini. Super chat ini seorang, iaitu daripada Project Haikal, RM3. Terima kasih kepada yang donate hari ini dan join membership hari ini. So yeah. Hey. IQ GTV, what do you mean? Itu saja live kita pada hari ini. Terima kasih yang join live ni daripada awal sampai habis. Aku harap korang semua enjoy. Apa-apa pun, stay safe dan selamat ber-PDPR. Dan selamat fokus kepada korang punya pengajian. Yang kepada yang belum habis SPM, boleh good luck SPM korang. Ya, yeah. Itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum. Di dalam VC ada Akif, Acai, Aina Abdul. Ya, dia sebut nama dia sendiri, eh? Oh, naik, naik. Yeah. Oh.
Okay. Di dalam VC kita ada Acai, Vivian, Aina Abdul, Akif Iskandar, Datuk Siti Nurhaliza. Datuk Siti Nurhaliza. Rin Nurin, Ovi, oh iaitu Aisha, Penggus, nak sebut nama korang terus korang semua masuk. Penggus, Small dan Kill If XX Acai Play. So itu saja. Terima kasih semua. Ya, kepada yang join dan membership dan segalanya. Army. Alright. Bye-bye. Salam beri. Salam maghrib. Walaupun belum maghrib lagi, tapi salam maghrib. Bye-bye. Salam insya. Assalamualaikum. Ciao. Bye insya. Bye. Bye-bye. Bye. Bye. Boom. I think that it doesn't be.